Bila mana legasi menjadi cerita, beginilah kisahnya. Tak lapuk di hujan, tak lekang di zaman. Itulah perumpamaan yang sesuai dikaitkan dengan sebuah lagi negeri yang bakal diceritakan. Bagaikan sebuah rumah yang menanti tetamunya. Jangan lengah lagi, jom ikut kami ke negeri Perlis, Indra Kayangan. Bila perjalanan ke arah utara ni, terasa betul feel balik kampungnya. Dan sedar tak sedar, lepas 6 jam drive, sampailah kita orang ke Perlis. Kalau dah di utara, masakan kampung semestinya pilihan utama. Jom kita lunch dulu kat sini. Dengar kata, restoran Suri ni antara tempat lunch masakan kampung paling best di Kangar Perlis. Tengok, siap ada ayam lagi. Memang terasa kampungnya. Time kita orang sampai tu, walaupun dah pukul 2 lebih, tapi tetap meriah dengan pelanggannya. Dan lauk pun banyak lagi. Dengan soda tu. Kalau di Perlis, menu masakan rebung, korang jangan lupa try. Yang hak ni pun kena try, buah cicah dengan serbuk asam garam dan sos 6 pelawan. Lepas lunch di restoran Suri, kita orang memang excited betul untuk ke tempat penginapan pertama kami di negeri Perlis ni. Kebanyakan homestay di negeri Perlis ni, lokasinya terletak berhampiran dengan sawah padi. Apa tu? Rumah kayu belakang. Dia pakai kereta kat depan rumah kayu tak apa. Memang mengimbau betul zaman kita kecil dahulu. Sebuah tempat indah yang terasa jiwa desanya. Inilah dia, homestay kebun harum manis Wampa. Siapa sangka luarannya tampak rumah kayu lama, namun di dalamnya pula dijaga rapi menanti semua tetamu yang tiba. Rumah kayu Wampa ni terdapat 1 katil queen dan 1 katil single. Rumah ni memang luas dan selesa dan ada juga sofa untuk kita lepak tengok TV. Dah nama pun rumah kampung, tandasnya mestilah ada dekat luar. Walaupun tandasnya bercirikan tradisional, tapi tetap ada water heater. Nilai asli rumah tradisionalnya, suasana yang damai, view cantik, staf pun baik. Sesiapa ke sini akan terasa terujanya. Allah canggung, mak silam si canggung, canggung lagi. Petang tu kita orang ke sini pula. Jika dulu kampung seberang ramai Kuala Perlis ni merupakan sebuah perkampungan nelayan tradisional, tapi sekarang dah berubah. Ia merupakan salah satu destinasi ikon di negeri Perlis. Assalamualaikum. Dari mana bang? Daripada KL. Okey, jom kita ronda kampung naik coleh dan tengok apa yang ada kat kampung ni. Dengan suasana penuh warna-warni dan keunikan budaya tempatan, kampung ni menjadi lokasi ideal untuk kita ambil gambar yang cantik-cantik. Selain tu, makanan tradisional pun ada jual kat sini. Boleh beli. Ni. Pergi sekolah hari. Pergi sekolah hari ni tau. Buat sendiri ke Tok Wan? Oh, duk buat. Nak tengok boleh? Putu kacang dan putu beras ni rupa dia biasa je, tapi rasanya memang sedap. Selalunya bila time raya, terutama belah utara, kuih ni selalu ada. Lepas tu kami ke rumah Dodol. Cik Wan ni lah tuan rumahnya. Hampa terangi nak main Perlis, jangan lupa main kampung warna-warni Kuala Perlis. Dan jangan lupa main rumah Dodol warisan Cik Wan. Mantap, sedap. Baik Cik Wan. Okey. Jumpa lagi dah, umur panjang kita jumpa lagi. Okey. Tiang rumah ni dia buat daripada pokok sebatang. Dia tanam. Usia dia hampir 130 tahun. Kau ni 130 tahun? Ya, betul San. Dah colour dah ni. Ya, dah sampai silet. Rumah ni kan? Ya. Dia banyak lah, banyak tiang. 15, 16 ke. Oh, Hari tu dia pun baru main ambil sampel. Untuk dia check lah
pokok apa sebenarnya. Jabatan Hutan tu. Kita main pemilik rumah lah. Ya. Okey, terima kasih ya. Sama. Kagum rasanya bila 7 kampung bersatu hati dalam program transformasi diraja ni. Di kampung warna-warni ni juga menyimpan elemen sejarah iaitu pangkalan tangga batu. Selain berperanan sebagai persinggahan diraja, tempat ni juga menjadi titik persinggahan tongkang-tongkang dan perahu berlabuh. Kan ya. Warna-warni. Boleh naik gambar di atas. Okey, jom. Saya tunggu kat bawah. Jambatan Tuanku Syed Putra ni mempunyai keunikannya yang tersendiri. Dan pertandingan perahu laju yang famous tu, diorang buat kat sini lah. Ceria je rasa naik jambatan ni. Tengoklah warna dia. Di atas jambatan warna-warni ni, meriah orang bergambar. Tak boleh kan? Kakak, sini lah. Dan dari sini juga kita boleh tengok panorama perkampungan nelayan. Korang jangan lupa datang sini tau. I feel like I'm inside a rainbow when I'm with you. I feel like I'm inside a rainbow. Seronok betul ronda-ronda dekat kampung ni. Lepas kampung warna-warni, kita orang ke tempat ni pula. Di sepanjang Pulau Ketam ni, terdapat banyak kafe yang menghadap laut. I'm thinking of you. I'm thinking of you. I'm thinking of you. Dalam banyak-banyak kafe ruang ni menjadi pilihan. Now it's too late. Now it's too late. I'm out of time. Dekat kafe ruang ni, tak sangka betul minuman macam ni boleh dapat dalam harga lebih kurang RM6 saja. Lepas membeli, jom kita balik nak tengok aktiviti apa boleh buat dekat homestay. Masa kita orang on the way balik tadi, alahai hujan dah pula. Okey, tak apa, kita tunggu hujan berhenti dulu. Tengah hujan tu memanglah perut lapar. Nasib baik ada buah-buahan ni. Bila hujan dah berhenti je, berdesup kita orang turun. Kat sini nak memancing boleh, nak bagi itik makan pun boleh. Dan kolamnya yang besar tu banyak betul ikan. Tak cukup dengan tu, pedal boat comel ni pun ada. Ini satu untuk. Tujuh depan. Rugi pula rasanya stay dekat sini semalam je. Aktiviti yang ada memang berbaloi. Cuaca ni kadang-kala tak menentu. Nasib baik dia bagi juga rezeki dapat merasa aktiviti dekat Wampa. Malam tu terpaksa delay lah sikit dinner. Hujan lebat betul. Lepas hujan lebat tak ingat punya, lepas tu kita orang keluar dinner. Restoran pilihan kami, Rohani Ikan Bakar. Tengok tu, fresh betul seafood yang ada dekat restoran Rohani Ikan Bakar ni. Memang patutlah sebab Kuala Perlis ni berhampiran saja dengan perkampungan nelayan. Sekilo apa dek? Ya, 60. 60. Potong bulan keluar ni. Satu petai, satu yang kuning. Seperti yang kita tahu, kalau di Perlis, ikan bakarnya special sikit. Menu ikan bakar percik kuning ni, kita jangan lupa order. Kalau korang nak tahu, restoran Rohani Ikan Bakar ni tutupnya pukul 12 malam. Malam tu, kita orang ni antara pelanggan-pelanggan yang last minute sampai lah. Walaupun dah tengah malam, tapi hidangannya memang tak kompromi daripada segi kualiti dan rasa sedapnya tu. Okey, kita orang makan dulu. Korang kalau melawat Perlis, jangan lupa datang restoran ni tau. Buka hari-hari ke? Ya. sampai ke rumah? Sampai ke 12. Terima kasih. Okey. Ha, macam mana? Best tak Perlis ni? Okey, esok kita sambung lagi. Suasana di Perlis damai je rasa, terutama waktu pagi macam ni. Hari ni kita orang check out dari homestay Wampa. Ada rezeki, kita datang lagi.
Lepas tu, kita orang drive lebih kurang 30 minit untuk tengok pemandangan landscape alam Perlis yang cantik pada ketinggian 304 meter dari aras laut. Bertuah negeri Perlis ni kerana menjadi habitat kepada primat unik iaitu beruk kentoi. Beruk kentoi ni terdapat di sekitar banjaran Nakawan termasuklah Wang Kelian. Yang menariknya lagi, beruk kentoi ni banyak menghabiskan masa mencari makanan atas tanah. Kalau kita bernasib baik, dapatlah jumpa diorang kat sekitar ni. Untuk sampai ke puncak, korang boleh je jalan kaki ataupun naik je bagi ni. Kalau datang ke Perlis, macam tak lengkap rasanya kalau tak ke sini. Tak ternilai harganya sebuah pemandangan yang begitu mendamaikan jiwa. Sesiapa yang sampai sini seawal lebih kurang 6 hingga 6.30 pagi, kalau bernasib baik, boleh nampak awan kapet. Dari atas ni, kita akan nampak satu lagi ikon negeri Perlis yang seakan memanggil untuk kita ke sana. Ladang kambing Bukit Cabang Mari merupakan salah satu tempat yang menarik di Perlis berlatar belakangkan Bukit Cabang. Selain daripada tu, Bukit Cabang itu sendiri merupakan antara lokasi yang menarik untuk kita hiking. Dengan view-nya yang cantik, kita dapat melihat empangan Timah Tasuh, banjaran Nakawan dan lembah Cuping dari puncak Bukit Cabang ni. Dekat Perlis ni banyak betul tempat untuk bergambar. Kita orang pun tak nak lepaskan peluang, makanya sampailah ke ladang Kernaf di lembah Cuping. Untuk dapat view yang cantik dan bunganya masih mekar, datanglah seawal pagi. Korang jangan lupa ber-OOTD sakan dekat sini tau. Seawal jam 9 pagi, kita orang pun sampailah di Gua Batu Kapur yang cukup terkenal di negeri Perlis ni. Apa aktiviti dalam ni nanti? Aktiviti dalam ni nanti kita tengoklah bekas-bekas pelombongan biji timah. Lepas tu kita boleh tengok ada Sodastro, Tirai Gua, Bunga Batu, Pulat Bulanak, semua kita boleh tengok kat dalam situ lah. Tunggu boleh. Okey. Okey, jom kita explore Gua Kelam 2 dan dengar cerita sejarahnya. Kita ada dekat sini lah sekarang ni, kita ada dekat sini. 400 kita masuk tadi dekat sini lah. Yang rendah tu. Kat sini. Ni kolam biru tu. Kat dalam Gua Kelam 2 ni terdapat banyak perkara yang dapat kita pelajari. Salah satunya termasuklah kolam biru yang mengandungi air berakali ni. Tak cukup dengan kolam biru, terdapat satu khazanah alam yang katanya hanya terdapat di 2 tempat sahaja. Okey, ini salah satu kulat di hanya ada di Eropah dan Gua Kelam saja. Okey, yang saya beritahu kali ni dia orang import dari Eropah lah. Kulat ni hanya ada di Eropah dan Gua Kelam. Okey, dia boleh hidup dekat dalam sini sebulan. Lepas tu dia akan mati balik, dia akan hidup pula sebulan. Yang istimewanya lagi, di dalam gua ni juga kita dapat melihat dengan dekat sejarah pelombongan biji timah. Dekat kawasan sini. Okey, dekat dalam sini salah satu tempat yang pelombong luar perasaan mereka di sini. Okey, diorang melombong dalam sini buruh terpaksa, diorang terpaksa tinggal di sini anak mereka dan mertua mereka lah. Okey, jadi dia luar perasaan dari sini. Okey, yang sebelah sini yang saya tahu bunga tak selalunya mekar dan perempuan tak selalunya cantik. Ini para banjir dekat dalam sini. Itu sebab diorang start dulu dari atas. Untuk melihat sebuah kolam sebesar padang bola, korang bolehlah join eksplorasi ekstrim Gua Kelam 2. Dan inilah laluannya.
Di sebelah dalam ni terdapat binaan piramid gua daripada susunan batu kapur yang dipercayai makam golongan atasan Pelombong. Yang dia punya tu? Ya, ni semua yang bekas-bekas mereka guna dulu lah. Untuk letak kayu. Tak mahu beli kayu tu jatuh lah. Sebab mereka buruh terpaksa. Mata lah tidak. Dia punya mandor dia British lah. Ya, British dengan Cina lah ketua. Mereka ada banyak ketua Pelombong dalam sini. Daripada air hujan dekat atas. Atas tu ada apa? Dari rekahan batu kapur lah dekat atas. Gua Kelam dahulunya terkenal dengan lombong biji yang menghasilkan biji timah yang bermutu tinggi. Dan ini pula barangan-barangan tinggalan pelombong-pelombong sepanjang menjalankan aktiviti mengeluarkan biji timah di Gua Kelam. Berkunjunglah ke Gua Kelam, banyak kisah sejarah yang dapat kita pelajari. Berhampiran saja dengan Gua Kelam, inilah Pekan Sayur Kaki Bukit. Ianya merupakan sebuah kampung dahulunya di mana pelombong biji timah menetap kira-kira 100 tahun yang lalu. Lebih kurang 10 minit je dari Gua Kelam tadi, jom kita ke satu pot makan masak kentai yang sedap kat area Padang Besar ni. Inilah kedai makan Mama Eli. Selain dari pulut ayam dan lak satai, lok cing ni pun wajib kita order. Dah sampai pun lok cing kita. Lok cing ni actually sedap betul, dapat pula lepas dia goreng panas-panas. Tak cukup dengan tu, kita perkena sekali dengan green tea dan Thai iced tea dia. Tomsep daging ni pun korang jangan lupa cuba. Pulut ayam dia pula tak sah duk cakap lah, crispy dia memang win habis. Kedai Mama Eli ni biasa-biasa je, tapi makanan Thai dia memang sedap, recommended untuk korang datang. Toke dia pun ramah tau. Nanti dia bagi tahu makanan apa yang best untuk dicuba. Korang kalau datang Perlis, terutamanya Padang Besar, kalau tak mai singgah tempat ni memang rugi. Tak payah lajak sampai seberang sana tau, sini pun dah best. Okey, dah tak sabar dah ni. Jom kita tengok apa boleh shopping dekat Arcade Niaga Padang Besar. Selain dari barangan kering tadi, ada jual juga macam-macam jenis baju. Bukan itu saja, beg-beg dia pun semua cantik-cantik. Memang selamatlah duit kita kalau kat sini. Selamat, selamat, salam, selamat. Selamat, selamat, salam, selamat. Ya, yang ini 210. Bawah ni. Selamat, selamat, salam, selamat. Okey, dah selesai shopping, jom kita gerak. Selain daripada Arcade Niaga, terdapat juga building lain yang korang boleh shopping. Contohnya Wemart dan juga Plaza Niaga. Selamat, selamat, salam, selamat. Lepas tu, kita orang ke sini pula untuk menikmati panorama indah alam semula jadi yang ada di Perlis ni. Di Santuari Ikan Air Tawar Timah Taso, terdapat juga tapak perkemahan. Kaki camping semua, bolehlah try dekat sini. Kat sini pun terdapat kolam yang kita boleh bagi makan ikan. Okey, jangan lengah lagi. Jom ikut kita orang naik boat. Kita ronda tasik ni. Dengan menaiki bot ronda menyusuri tasik ni, kita boleh tengok keindahan Bukit Cabang yang menjadi mercu tanda negeri Perlis. Ya, ni akan naik lagi. Naik? Gelap. Kenapa? Ya. Apa yang bestnya lagi kat sini, kewujudan pokok semalu air di Tasik Timah Tasuh ni akan mencantikkan lagi gambar OOTD kita tau.
Selain itu juga, kita orang pun dapat tahu ikan-ikan dari tasik ni turut menjadi punca pendapatan kepada penduduk setempat. Dengan cerita tu, kita orang pun sampailah ke sini. Dia kata kalau nak main tengok buat apa? Buat kasam pakcik ya. Dekat tasik. Tasik. Oh, Timah Tasuh tu lah. Oh, okey. Takut ikan ni berbau tu yang kalut ni. Oh, duk buat siap-siap lah. Dia kalau lambat pun perut dia kembung. Kalau dah kembung, tak duk nak buat kasam tak mau. Tu hak garam dah tu. Lepas tu kita akan basuh balik. Bila nak bubur sabuk, kita kena basuh pula. Masa tu ni orang ramai. Kami anak ramai. Jangan anak-anak kolok. Anak-anak bekerja tengah dah. Tak apalah kata anak-anak kolok ni. Pak Cin pun dah baru habis askar. Oh, dia PTS kau. Dia tak ambil pencen. Orang duk panggil Maklah Hindu. Tapi dalam kad nama lagu lain. Lah ya. Goreng pun api dia. Tahu tu 2 malam. Ni duk buat malam-malam. Tak gaduh lalat. Buat malam. Buat malam. Malam. Ni kalau goreng dengan bawang dan cili, boleh bertambah nasi. Rugi kalau siapa tak cuba. Ikan pekasam ni antara makanan tradisi kita yang perlu kita banggakan. Okay, bang. Terima kasih. Terima kasih Pak Cik Hashim dan Mak Laindun. Ada rezeki, kita jumpa lagi. Lepas tu, kita orang drive ke Sungai Batu Pahat. Selain dari homestay Kampung Sawah Padi, kita orang nak try glass cabin di atas bukit pula. The Green Hill Homestay. Inilah penginapan kedua kami. Selain dari pool kat luar tu, bilik jenis glass cabin ni terdapat 1 katil queen. Dan kalau korang boring tengok TV, ada juga outdoor kitchen kat luar tu untuk korang buat BBQ. Tapi kitchen outdoor tu kena sewa. Untuk toiletnya pula lengkap dengan water heater. Diorang turut sediakan kettle, iron dan juga toaster. Kalau korang nak tahu, Green Hill Homestay ni berada di tengah-tengah dusun. Selain daripada glass cabin, ada juga rumah kayu. Dan rumah kayu tu terdapat 2 bilik tidur. Malam ni kita orang dinner dekat sini. Restoran Sabut Ikan Bakar terletak di Pengkalan Tok Kuning, dekat je dengan Muzium Kota Kayang. Tengok seafood dia, fresh kan? Yang specialnya dekat sini, ikan bakar dibakar dengan sabut kelapa. Baunya lebih sedap. Restoran Sabut ni dibuka seawal jam 5 petang hingga 12 malam. Restoran ni buka setiap hari kecuali hari Rabu. Inilah menu kita orang malam ni. Kita orang order ikan bakar sambal petai. Actually, restoran Sabut ni bersebelahan dengan sungai. Kalau siang sikit, nampaklah clear bot-bot nelayan. Okey, jom kita balik homestay. Rugi kalau kita tak enjoy suasana malamnya. Inilah view daripada glass cabin kita orang. Tenang betul suasananya malam ni. Okey, esok kita sambung lagi cerita. Sebelum tu, jom kita layan movie dulu. Negeri Permai lagi mempesona, merupakan ungkapan yang tepat untuk menggambarkan keindahan Negeri Perlis.
Ada satu area di Perlis ni namanya Bintong. Banyak pot makan best dekat sini. Ini salah satu gerai yang kita orang singgah pagi tu. Kedai ni bersebelahan saja dengan Agro Bazaar di Persiaran Bintong. Dalam banyak-banyak menu, kita orang nak cuba pulut ayam dan nasi komok dia. Ayam goreng dia, korang tengok je pun dah tahu rangup. Dan yang paling best, harga dia memang berbaloi. Kalau korang di Perlis, jangan lupa singgah di Persiaran Makanan Bintong. Pagi ni, kita akan ke dua pasar yang terkenal dekat negeri Perlis ni. Inilah salah satunya. Terletak di Pengkalan Asam, Pasar Terapung ni beroperasi setiap hari Sabtu dan juga Ahad. Di Pasar Terapung ni, pelbagai jualan makanan tradisional yang dijual oleh penduduk tempatan. Mengkam ni 6, yang ni 10, yang ni 8. Kalau yang pendek tu, yang ni RM3. RM3. Bukit tahu tak tahu? Tahu tak, tak pernah? Tak tahu. Kita kat ini jagung nyok kukuh, kita pakai jagung grade A. Lepas tu kita guna nyok pandan. Masukkan gula sikit dan sedikit garam. Selamat datang ke Perlis. Jual otak-otak, sata dan pepes ayam lah. Yang paling famous di sini adalah pepes ayam. Tak semestinya bungkus bawa balik sebab kat sini ada dining area yang boleh korang makan dekat sini. Dia buka sampai berapa? Jadi kita buka sampai pukul 7 malam? Ya, daripada pukul 9 pagi sampai pukul 7 petang. Kat sini kita orang try laksa Perlis, kuotiao sup dan semestinya kopi di waktu pagi. Masakan orang lama kan, mestilah sedap. Berkunjunglah ke Pasar Terapung kalau korang ke negeri Perlis. Siapa sangka, dekat sini pun ada jambatan gantung. Keluar je Pasar Terapung tadi, kita orang nampak tempat ni. Kalau nak kenal lagi sesebuah negeri tu, datanglah ke muziumnya. Muzium Kota Kayang memelihara dan mempamerkan harta warisan sejarah negeri Perlis. Muzium Kota Kayang ni didirikan di kawasan yang dahulunya merupakan tapak kota istana di mana tempat bersemayam keluarga diraja Kedah Perlis. Setelah melawat galeri arkeologi, galeri diraja dan galeri sejarah yang ada di sini, replika bunga emas menarik perhatian dengan kisah bagaimana Perlis ni memperjuangkan hak sebagai sebuah negerinya yang tersendiri. Belajarlah kita dengan sejarah yang lalu. Kedaulatan negara perlu dipertahankan agar segala pengorbanan masa lalu menjadi berbaloi dan tidak dipersia. Selesai dengan kisah sejarah, kita orang ke pasar pagi kedua. Pasar pagi ni meriah betul. Macam-macam diorang jual kat sini. Minggu berlebihan. Minggu lah. Tapi kalau masak sikit yang kecil tu 2 atau 3 kali masak, yang besar tu 4 atau 5 kali masak. Ini buat sendiri je? Siapa-siapa pun kalau balik kampung dan jumpa pasar pagi macam ni, boleh ronda sakan jadinya kat dalam ni. Tambah pula jumpa atuk dan nenek yang jual makanan legend. Lama dah. Dalam 14 tahun dah. Lama. Hari Jumaat dengan Ahad. Kalau Ahad memang tak ada jalan. Jam ah. Jangan kukuh, jangan apa. Kuih lah dengan nyok. Ahad kita buat inti lah, nyok kulit hijau.
Betul pun garam gula. Oh, tu makan. Ya. Makan boleh makan kan? Ha, kan kita orang dah cakap meriah pasal paginya. Walaupun kaki dah penat, kita orang sambung ronda lagi. Berapa ringgit bang? Celok ni 70. Dia biasa kecil je. Ada orang belanja di depan. Ada orang belanja? Ada orang nak. Oh, terima kasih. Korang kalau nak kenal orang negeri Perlis dan nak rasa makanan tradisinya, mailah sini, naik pokok getah. Tak hairanlah memang ramai yang healing dekat negeri Perlis ni. Tempat makan seperti Ngulang Kopitiam ni boleh membawa kita kembali untuk merasai masakan kampung, terutamanya makanan tradisi negeri Perlis. Kopitiam klasik ni beroperasi dari sebuah rumah tradisional. Yang istimewanya dekat sini, menu klasik dan tradisi Perlis macam nyok jagung ni kita memang kena cuba. Antara menu lain yang kita orang order ialah laksa nyonya dan juga nasi goreng ikan tumbuk. Nasi goreng ikan tumbuk dia simple je, tapi rasa dia Masya Allah sedap sangat. Makan kat Ngulang Kopitiam ni terasa macam berada dalam kedai zaman dahulu. Menu pun dihidangkan menggunakan pinggan style orang lama. Pemilik Ngulang Kopitiam ni sememangnya kreatif orangnya. Memang betul lah, barangan antik mahupun makanan tradisi ni tak lapuk di hujan, tak lekang di zaman. Ngulang Kopitiam, hidden gems negeri Perlis yang sangat menghargai warisannya. Korang jangan lupa singgah kalau kat Perlis. Merupakan salah satu hotel favourite di Kuala Perlis kerana lokasinya yang menghadap laut. Inilah penginapan ketiga kami, Brasmana Putra, Kuala Perlis. Hotel Brasmana ni berhampiran saja dengan jeti ke Langkawi dan juga Masjid Terapung Kuala Perlis. Dah selesai check-in, jom kita tengok bilik. Bilik yang kami tempah ni namanya Standard Twin Sea View. Terdapat 2 katil single dan ada juga balkoni dekat luar tu. Toilet dia pula, water pressure dan water heater semua okey dan lengkap sekali dengan toiletries-nya. Kita orang rehat jap sebelum ke suatu tempat ni. Binaan terusan sepanjang 3 km dari Kampung Y ke Muara Kuala Perlis kini menjadi satu destinasi pelancongan yang menarik di negeri Perlis. There's something coming over me and I think it might be that little four-letter word. Don't know how I got it so bad for you. Selain daripada bergambar cantik, nak naik kayak pun boleh. Nak naik bot pun boleh juga. Dengan air terusan yang berwarna kehijau-hijauan tu mesti best. Okey, kita orang dah ready. Jom kita ronda-ronda dekat terusan ni. Menyelusuri terowong yang membelah Bukit Batu Kapur ni, rasa tenang je persekitarannya. Negeri Perlis ni walaupun kecil negerinya tapi kaya dengan keindahan alam semula jadinya. Bukit Batu Kapur yang berusia lebih kurang 500 tahun ni merupakan khazanah berharga bagi negeri ni.
Itulah dia, indahnya bumi Malaysia ni warisan berkurun lamanya. Lepas tu, kita orang ke salah satu lagi tarikan di negeri Perlis. Masjid ni antara masjid di negeri Perlis yang tersegam indah dengan keunikan kubahnya. Lokasinya terletak di Kayang. Inilah Masjid Tuanku Said Faizuddin, putra Jamal Lulai. Masjid ni turut digelar Masjid Rusia ataupun Masjid Aladin. Masjid yang berlatar belakangkan sawah padi ni, rekaan masjid dan kubahnya diinspirasikan sendiri oleh Raja Muda Perlis. Negeri Perlis ni tak kurang hebat dengan hasil kraft tangannya. Sebab itulah kami ke sini. Hari ni kita akan ke Festival Kraft Utara yang dianjurkan di Kraft Tangan Perlis. Baju Melayu, baju batik. Yang ni 800. Zamrud lagi mahal tu Zamrud? Kosok ni kan? Nak buat tu bukan senang tu bro. Ya, aku tak ada buat. Batu tu yang dapat. Kalau mineral kat sini, batu kat sini dapat. Dia mineral dia tak sama setiap tempat. Tak reti berkali anak ajar tak faham. Selain daripada hasil kraft tangan, ada satu show ni memang best betul. Kejap lagi kita tengok. Wayang kulit ni adalah seni persembahan yang menjadi warisan budaya kita. Jom kita dengar apalah kisahnya hari ni. Buah mempelam. Pelam macam mana tu? Pelam harum manis. Apa tu? Nada apa ni lah motor RSZ lah ni. Dah pula motor RSZ. Lama dah start motor ni. Amu mak nanti telah start tengok. Haram nak jalan. Buka minyak bagi full lah masuk kia. Oh, buat macam tu kia. Buat macam tu. Try tengok. Brand. Masuk kia. Brand. Kapleo. Oh. Tu dia apa? Tapi kalau pelik kena ikan baca apa? Tunggu aku tahu. Lompat dia. Lompat nanti. Kita orang perasan persembahan wayang kulit ni bukan kita je suka tengok. Kanak-kanak pun enjoy sekali rupanya. Kalau dah di Kuala Perlis, jangan lupa tengok sunsetnya. Bagi pendapat kita orang, sunset di Kuala Perlis ni antara yang paling cantik yang pernah kita orang tengok sepanjang travel. Indahnya negeri Perlis ni, dengan terbentang luas lautnya, suasana tenang yang tiada nilainya. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات. Selesai solat dan bersih diri semua, kita orang ke sini pula untuk dinner malam ni. Malam ni kita perkena ikan bakar lagi di restoran Api-Api. Selain daripada ikan bakar, diorang pun ada river cruise tau. Esok ada? Ada? Main ni ya? Okey, berapa? Abang main ke 5 lah, 5. 5 tu 5 petang? Ya, boleh tengok matahari tu sampai tidur. Kalau tak hujan okey kan? Ya, sunset abang. Okey. Selain ikan bakar, kita orang nak try gulai ikan dekat Kuala Perlis ni. Memang betul lah, ikan-ikan dekat Kuala Perlis ni semua fresh-fresh.
Antara semua menu ni, percik kuning tu dan gulai ikan dia memang superb. Korang jangan lupa try kalau kat sini. Kita orang wish kalau kat KL nanti adalah ikan bakar percik kuning ni. Malam ni merupakan malam terakhir dekat negeri Perlis. Nanti dah balik, confirm lah teringat-ringat makanan kat sini. Selesai makan di restoran api-api, kita orang pun baliklah bilik. Begitulah cerita hari ketiga. Esok kita sambung lagi. Hari ni kita akan breakfast kat satu tempat istimewa ni. Dari jauh lagi dah nampak banyak betul kenderaan parking kat bahu jalan. Berlatar belakangkan Banjaran Nakawan serta Bukit Bukau, warung tepi sawah memang seperti namanya, benar-benar berada di pinggir sawah padi yang indah. Jangan terkejut bila tengok ramai orang kat warung ni. Bukan sahaja pemandangannya cantik, malah makanan dihidangkan juga turut berbagai. Memang rambang mata nak order yang mana satu. Ada gerai yang menjual cucu udang dan pasbor, ada juga gerai yang menjual macam-macam pilihan roti bakar. Selain tu, lempeng kelapa pun ada kalau nak cuba. Lepas dah lama fikir, inilah menu pilihan kami sambil makan mengadap sawah padi. Hari ni kita orang nak try cucuk udang kuah kacang, char kway teow dan paling best roti bakar telur goyang. 17.5. Selain dari kat dalam, kat luar pun ada gerai-gerai jualan. Yang paling jarang jumpa ni aiskrim nira nipah. Nipah nak dapatkan dengan nipah ni setitik nak dapat. Bukan senang lah. Lepas dengar cerita abang tu tadi, kita orang pun ke Kuala Sanglang untuk ke salah satu lagi lokasi wajib dikunjungi di negeri Perlis. Antara destinasi agro pelancongan di ladang nipah Kipli ni, jom kita ambil angin santai-santai di tengah ladang nipah. Konsep garden cafe macam ni memang menarik. Macam-macam menu yang ada dekat ladang nipah Kipli ni. Since kita orang dah breakfast tadi, kita orang makan light-light je kat sini. Tapi tetap tak lupa, berkena sekali jus nira nipahnya. Yang kita orang dapat tahu, jus nira nipah ni bukan sekadar manis dan sedap rasanya, ia juga terkenal dengan banyak khasiat. Kalau di Perlis, jangan lupa singgah ladang nipah Kipli. Macam rugi besar rasa kalau ke Perlis tak cuba laksanya. Laksa di Perlis ni unik sikit. Jom kita tengok apa yang kita kena makan dengan laksanya. Selain pulut panggang, jangan lupa perkena laksa kola ni dengan kuih sfera. Patutlah ramai cakap sedap. Sekali cuba boleh tak berhenti dibuatnya. Laksa Kak Su ni korang jangan lupa bila di Perlis. Petang tu kita orang check out lewat sikit. Ada 3 lagi aktiviti yang kita orang nak buat sebelum balik. Dan ini adalah salah satunya. Taman Ular dan Reptilia Perlis ni dibuka pada tahun 1981. Dulu Taman Ular ni famous tau. Bila plan nak datang je Perlis, Taman Ular ni mesti masuk dalam list.
Jom kita tengok apa yang best ada dekat sini sekarang. Taman ular ni menempatkan lebih kurang 150 ekor ular daripada 34 spesies yang berbeza. Selain daripada ular, ada juga binatang-binatang lain dekat sini. Nanti kita tengok. Ini merupakan kulit ular sawa batik yang telah diawet. Ular sawa batik ni berukuran lebih kurang 8 meter yang dianggarkan berat 100 kilo telah dijumpai pada tahun 2012 di Sik Kedah. Lepas tengok ular, kita orang ke petting zoo pula. Kat sini tak seram macam tadi, ada banyak binatang comel. Okey, kita sambung lagi episod seram kita. Kali ni, kita orang boleh pegang ular sekali. Bukan hamster. Tiga Muhammad, okay, abang pegang. Abang buat tu. Macam ni? Ya. Okay, abang pegang macam ni juga. Baik. Hari kita buat. Penjaga ular ni pun sayang betul dekat dia. Actually, ular yang kita orang pegang tadi tu jinak je sebenarnya. Cumanya antara berani pegang dengan tak lah. Dan dekat sini pula kedai gambar yang kita ambil masa mula-mula sampai tadi. Lepas tu, kita orang ke satu tempat special yang ada dekat Perlis ni. Terletak di Bukit Tau, inilah Kopi Cafe. Di sebelah hadapan ni terdapat 2 buah gerai makanan. Dan gerai kopi pula terletak betul-betul depan pintu gua. Beginilah suasananya. Boleh pilih nak duduk di hadapan gua ataupun nak duduk betul-betul dalam gua. Besar rupanya gua ni. Bolehlah bersantai mengopi sambil memerhati persekitaran gua. Walaupun berada dalam gua, tapi tempat duduknya banyak untuk tetamu yang datang. Dah selesai ronda-ronda kat dalam tu, jom kita order kopi dia. Dalam banyak-banyak minuman ni, ada satu yang istimewa. Antara minuman istimewa dekat sini ialah harum manis Americano. Korang bolehlah cuba kalau datang ke sini. Kadang-kala dalam travel ni memang terasa penatnya. Namun momen macam ni tak selalu ada.
Walaupun nampak biasa saja kat mata kita, tapi bila kenang balik, terasa bahagianya. Sebelum gerak balik, kita orang ke sini dulu. Sedar tak sedar, banyak rupanya kenangan indah selama kami kat negeri Perlis ni. Perlis cukup pesonanya, ramah masyarakat dan sepermai-permainya bumi. Segala warisan dan sejarah dipikul bersama dan dijaga rapi. Terima kasih negeri Perlis membuka seluasnya pintu untuk kami teroka. Begitulah kisahnya bila legasi menjadi cerita. Okey, kita jumpa lagi di lain episod. Terima kasih menonton. Bye.